saya. Kita sekarang ni nak cari getah pinggang. Kita serap pinggang serap di sekarang ni awak jahit ni macam tak berapa betul lah. Okey. Kalau kita nak cantum getah ni kena atas-atas lah, eh? Okay. Sekarang ni kita nak jahit ni kat sini. Macam mana cara nak buat? Kita tanda dulu kat sini. Lepas tu kita letak dekat ujung sekali. Nanti kita boleh lipat macam ni. Ha. Okay. Jadi kita letak dekat ujung sekali. Kita jahit dulu. Ni kenapa kita balut benda ni ni sebenarnya ni supaya dia tidak melentur-melentur. Jadi kita nak letak ni tengah-tengah sini. Okey. Jadi kita kena letak ni lah. Kat sini. Kita jahit dulu. Jahit sikit-sikit. Okey. Okey. Kita buatlah sampai habis dekat dat-dat tu. Ha, itulah penting kita salah satunya fungsi dat tu. Kita nak bagi dia kalau letak. Strikkan. Kita tengok strikkan. Kalau kita strikkan macam ni, dia dekat sini, jahit je. Tak boleh depan tak. Janji. Dia lurus tak melengkung. Dia lurus dengan apa tu kita punya tadi.